Hai guys, saya Sisi Iman dan anda semua sedang menyaksikan podcast Sinar Varsity Kopi dan Campus. Sinar Varsity dah ada podcast dah sekarang. Kalau sebelum ni kita selalu menjelajah, pergi kampus-kampus, pergi universiti, tapi sekarang ni kita bawa orang-orang yang berada di universiti ni datang ke studio kita dan kita nak borak-borak hari ini. Tapi nak borak mengenai apa? Okey, sebenarnya ini adalah ruang di mana kita nak borak mengenai dunia kampus, cerita mahasiswa, cabaran belajar ataupun mungkin perkara-perkara yang kita tak pernah sembang ataupun kita rasa macam sukar nak luahkan. Hari ni kita nak luahkan di mana? Topik kita hari ini burnout di universiti. Penat belajar ataupun penat mengejar? Nak tanya dululah kepada penonton-penonton kita yang sedang menyaksikan kami di peranti anda. Sebenarnya pernah tak kita macam bangun pagi kan, rasa macam tak ada mood kan, nak start the day, tapi assignment kena buat, group project kena buat, lepas tu apa lagi, nak kejar CGPA, ada persatuan pula kat universiti kan, macam-macam kena buat bila kita bergelar seorang pelajar ni. Jadi hari ni kita nak borak mengenai perkara ini bersama dengan 3 tetamu yang cukup istimewa. Semuanya dari UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia, tapi kita bawa naik kapal terbang datang sini. Macam mana tadi? Flight okey? Tak ada jam semestinya. Tak ada jam lah kan. Dia naik helikopter tadi kan. Okey, tak adalah sebenarnya sisi gurau-gurau. Jadi kita nak kenalkan panel kita yang pertama, iaitu Dr. Daniela Mariam. Sedap namanya. Ketua Program Psikologi Pusat Kajian Psikologi dan Kesejahteraan Manusia, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan dari Universiti Kebangsaan Malaysia, di mana Dr. Daniela juga merupakan Setiausaha Kehormat Persatuan Psikologi Malaysia. Selamat datang, Doktor. Thank you, Sisi, for having me. Dengar cerita sebenarnya ada nama, orang kata nama glamour. Ya. Kalau di kampus orang tak panggil Dr. Daniela, orang panggil Doktor apa, Doktor? Pelajar-pelajar saya memanggil saya Dr. Ella. Dr. Ella, memang peminat Siti Ella kau? Kebetulan. Okey, bila peminat kebetulan kena nyanyi Doktor, pergi sikit. Suara mungkin tak sama lah kot. Nanti kesian orang hilang mood nak tengok podcast. Tapi kalau kita nak tahu sama tak sama, kena nyanyi kat lah. Paksa. Okey, Doktor, boleh kan nyanyi? Boleh. Okey, silakan Doktor. Okey, 3, 4, let's go. Rangkap je lah. Okey. Baldu biru Wow. Sehelai baldu biru. Macam starting dia lupa dah. Sehelai baldu biru. Wah. Sikit je lah. Manja punya dia, manja. Okey, lagi kita nak kenalkan pula. Kita punya tetamu yang kedua. Kita ada Ain Natasha Farha Azilah yang merupakan pelajar PhD UKM. Ya, betul. Bakal doktor kita. InsyaAllah bakal doktor 2027 ya. 2027, tahun depan saja. Dah berapa betul. lama sebenarnya melanjutkan pelajaran? Ini tahun kedua saya. Tahun kedua. Cepatnya. 3 tahun. Harap-harap lah. Kita usahakan. Maksudnya akan graduate on time? Hopefully. Hopefully. Okay, dan kita juga ada Puteri Nur Balkis Abdul Razak yang merupakan pelajar sarjana muda psikologi tahun 2. Betul. Masih fresh kan. Dia kata macam adik-adik kat ini kan. Okay, macam mana, apa khabar? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Okay, jadi kita nak cerita sahaja. Kita nak cerita hari ini santai-santai sahaja. Yang penting kita nak jawab secara jujur lah kan apa yang berlaku dalam dunia kampus kita. Okay, kita nak mulakan dengan soalan pertama. Okay. Mungkin doktor boleh mulakan kan, sebab bila kita sebut burnout di universiti, burnout ni sebenarnya apa? Dan macam mana kita nak bezakan burnout dan juga penat? Kan, sebab kadang-kadang kita rasa macam mungkin kita penat sahaja. Apa beza burnout dan juga penat? Rasa soalan yang bagus tu sebab kadang-kadang orang confuse and they overuse the word burnout, tapi mungkin dia belum tahap burnout lah. So kalau penat atau letih, yang tu lebih kepada you rasa that you need rest. Jadi kita balik, kita tidur ataupun kita ambil cuti sekejap and then you come back better, you rasa fresh. Tapi burnout ni dia lebih panjang, lebih lama, dan it's actually psychological, where you rehat macam mana pun you still rasa macam
I'm not feeling it. No, I'm not okay. Dan dia actually kalau in terms of its definition pun lah kan, dia sebenarnya keletihan yang amat sangat dari segi emosi, psychological, even physical. And then you don't feel, you rasa macam you ni dah tak berguna dah, macam there's no point. Macam tak, buat apalah nak sambung belajar, quit je lah contohnya. Okay. And then you can become cynical macam tu ya. You rasa macam I buat apa pun takkan berjaya. And then sampai tahap you wanna quit lah macam tu kan. So dia tak ada rasa nak coming back tu balik. Macam mana yang tadi, yang penat tadi tu lah. So penat, kita tidur, kita rest, kita okay. You know, so burnout ni it's more than that lah, panjang je pada tu lah. Dan burnout dia boleh jadi juga bukanlah kepada perkara yang kita tak minat, tetapi perkara yang kita minat kita dahulu kan. Betul. Maksudnya macam kita memang suka belajar, katakan macam Sisi sendiri kan, belajar dalam bidang muzik. Tapi burnout tu dia boleh jadi kita dah tak nak dah buat nak buat muzik ni. Betul. Kalau saya boleh tambah, actually burnout ni memang jadi dekat dalam kalangan yang rajin-rajin, yang minat-minat. So it's actually kita panggil macam hidden cost of passion tau. You sangat minat sampai you lupa, I kena take a break, rest kejap. So jarang-jarang lah berlaku burnout dalam kalangan yang malas. Okay. Dia maksudnya macam, adakah doktor mengatakan macam selalunya burnout ni dialami oleh high achiever? Yes. More commonly. High achiever, dan dia disulami dengan minat yang mendalam. Jadi dia rasa it's okay, tak apa, tak cukup tidur pun, I'm fine, coffee lepas tu I dah boleh proceed lagi. So dia sama je lah dalam konteks universiti ataupun di dunia pekerjaan. So yeah. Alright. Itu dia orang kata permulaan ya doktor ya. Beza burnout dengan penat yang normal sahaja. Nak tanya pada Putri lah. Memandangkan Putri macam baru sahaja masuk ke alam universiti. Dulu ada sambung diploma? Ya, ada. Okay, maksudnya diploma sambung ke degree kan. Correct. Pernah tak Putri bangun lepas tu rasa macam malasnya nak pergi kelas hari ni, dan benda tu berlarutan? Yang macam menunjukkan orang kata simptom-simptom lah kan, burnout tu. Pernah tak? As someone yang very active dekat campus, I'm really active by the way dekat campus. Bukan setakat kelas je. Kalau kelas, I think it's my obligation. So Betul. Macam okay, malas nak pergi kelas. That's normal. Malas nak pergi kelas. Tapi sampai rasa tak boleh nak bangun, sampai you feel like you're burnt out. It happens on a daily occasion, bukan sebab campus itself. Okay. Probably I felt that way before, of course, and that's probably because I keep feeling stagnant. I wanted to do something, tapi tak boleh. That's when I know macam okay, you know what, I have to do something. I have to get out of this dan sebagainya. Macam mana Putri mengatasi perkara tu? Apa yang Putri buat? So this happened before I even masuk UKM tau. Before there's a gap after my diploma and sebelum UKM. So I worked before. Tapi I berhenti kerja sekejap sebab nak masuk UKM lah kan. We have quite a gap sebenarnya, like 6 months punya gap before I betul-betul masuk UKM. So during that gap, I was really during that 6 months was really, I was at my lowest lah time tu. And I wasn't doing anything. I wasn't doing anything. I dah berhenti kerja, I tak belajar. I wasn't even doing anything. But I feel very, even nak bangun pun, I don't want to even bangun by that. So I think that is considered as burnout. I don't want to say macam I have depression ke apa. That's deep. I don't want to use such word. But I could tell yang that's a form of burnout masa tu. Sebab I couldn't even do my harian tinggi. But I push myself, of course. Cuma the turning point was I keep finding things lah kan. Saya menanam. Saya memasak. I keep want to do. Okay. Tiba tender house kan. I have to do something because I know this is not healthy. But my turning point was bila I dapat offer untuk masuk UKM. So that's like a beam of light. Macam now I can feel like I have something to do. Now I have something to do. Ada purpose. Betul. That's what we need in life, right? Purpose. So that purpose yang keep me going, and eventually, alhamdulillah, I'm out of it. The burnt out situation. Yeah. Okay. Good to know. Nak tanya pada Ain juga. Ain sekarang sedang bekerja. Ya, betul. Sebagai pensyarah boleh sebut ke? Sebagai pensyarah di sebuah public university di Malaysia. Okay. Number one actually, private
private university in Malaysia. Sorry. Okay. So but at the same time, I also part-timing in UKM as well. So actually, I am doing my lecturing in both public and private university lah currently. Itu dia. Ya. Sambil-sambil bergelar pelajar. Pelajar PhD full time. Yang tu full Ya, time. full Yang tu time pula tu bukan part time kan. Jadi semestinya banyak perkara yang Ain kena juggle. Ya, Kan? betul. Dengan nak study, kehidupan peribadi lagi. Dah berkahwin ke Ain kalau boleh kongsikan? Sudah? Belum. Jadi kepada mana-mana. Boleh makan-makan mak betul nak menantu doktor kan, future doktor, boleh lah jadi Ain kehidupan, yelah, tapi kita masih lagi mestilah busy dengan kehidupan peribadi kita, apa yang kita nak buat seharian dan sebagainya. Pernah tak melalui orang kata burnout ini sampai terjejas kehidupan seharian, mungkin hubungan ke, produktiviti ke? Okay. Jadi disebabkan kita bercakap dari konteks sebagai pelajar PhD full time kan. Sejujurnya sepanjang saya 2 tahun menjadi pelajar PhD belum pernah lagi rasa burnout. Tapi waktu saya sambung master degree, saya pernah sekali mengalami burnout. Ya. Jadi macam mana saya dapat detect yang saya mengalami burnout? At that time is because saya somehow lost interest in doing the things that I love, which is learning. So at that time, I dapat sense yang I dah kurang minat untuk siapkan this one specific subject punya assignment because the guideline is there but it's very hard and high demand lah, the assignment. But actually, it's very good assignment. So at that time, I feel burnout. So the way that I cope is that I buy a flight ticket to Sarawak because my best friend is there. Tu So dia. I go for 3 days 2 nights. Healing orang kata. Healing, betul. And right after I came back to Selangor, I eventually managed to siapkan jugalah assignment tu. So I think somehow because I have that one burnout phase waktu I master degree, I jadi lebih tahu cara untuk manage my stress before dia lead to burnout during my PhD journey. Because tipulah kalau I tak rasa macam stress kan. Because, Kita pun manusia kan. yes, because as a full-time PhD, and I also have my students and I kena mengajar. So, it's a lot of things. Tapi because I pernah sekali mengalami burnout yang I memang tahu itu burnout. And I was at my lowest until up to the point where I called my parents and said that I want to hold my master journey first. And then my mom said, why not just take a break for a few days? And because of that, it shaped me to become even more stronger and resilient lah during my PhD. So for my PhD, I'm so thankful that actually waktu kita degree and master, kita belajar actually topik burnout ni. So I think dia macam privilege as a psychology student. Because of we know how bad burnout can be, kita dapat manage lebih awal kita punya stress tu so that it doesn't become burnout. And also dapat detect lebih awal lah. Kita dapat detect sebenarnya. Kita ada kesedaran diri lah. Ya, betul. Itu adalah orang kata angle yang sangat menarik kan. Bila kita belajar sesuatu, lagi-lagi bila kita belajar psikologi, kita tahu pula kan, okay, yang ini aku macam tengah burn out ni, apa nak buat kan. Very aware kan. Nak tanya pada doktor. Doktor, adakah doktor setuju kalau Sisi kata burn out tu, kalau lah kita umpamakan sebagai bunyi, walah bunyi kan, tak boleh kalau muzik juga kan. Kalau kita umpamakan sebagai bunyi, dia adalah macam bunyi kipas laptop. Di mana dia sangat bising kan. Kita nak cool the laptop kan, dia dah terlalu bekerja kan. Laptop tu masih berfungsi je kan, dia bukanlah macam off terus. Betul. Tapi burnout tu situasinya sebegitu. Betul ke doktor? Setuju tak? Dia bukan setakat bunyi je Sisi, tapi saya rasa dia panas dah macam mana kan. So yes, berpanjangan kan. Sedangkan handphone pun kalau kita nak pakai, dia kena stop and recharge, right? Betul. So apatah lagi manusia kan? Kita bukan robot kan. So yes, saya boleh katakan begitulah. Tapi kan bila kita nampak seseorang yang sedang melalui burnout ni, kadang-kadang yelah, apa orang cakap, pendedahan tu, maksudnya tak semua orang tahu definisi burnout tu sendiri kan. So ada orang yang menganggapkan macam
adakah aku sebenarnya malas? Just malas kan? So, macam mana doktor nak membezakan tu kan? Maybe I'm just lazy today. Basically nak kata malas tu kan, dia ada hari-hari tau. Hari-hari yang kita bangun, saya macam tak nak buat apa-apa hari ni. Kan? Even masa kita dah bekerja pun, actually itulah reality hidup sebenarnya. Kenapa kena pergi kerja ni? Kenapa kan? Sedangkan kita yang apply kerja tu, kita yang bersungguh-sungguh pergi temu duga kan. Tapi akan ada hari-hari that you feel macam macam tak ada energy. Itu yang saya kata tadi, mungkin kepenatan, keletihan. Lebih lagi kalau let's say ni dalam konteks universiti lah, let's say sebab pelajar-pelajar kita ni dia bukan ke kelas saja, dia ada persatuan, dia also into all these competitions, and then dia kena buat latihan industri practical, dia kena ada industrial exposure, and zaman sekarang lebih lah saya kata macam-macam dia punya demands. Dia kena ada social media punya pendedahan juga kan, so banyak demands kat situ. So mungkin dia baru je habis satu event yang besar, let's say. So you might feel that way lah, tu normal kan. Jadi mungkin dia tak pasti, macam saya kata tadi lah, burnout tu you susah nak keluar kan daripada tu. You rasa benda yang you suka biasa buat pun you dah hilang minat dah. You dah tak nak dah. And then you dah tak nak berjumpa orang pun. Kawan-kawan ajak makan sekali pun tak nak. You just nak duduk seorang. So itu dah bukan setakat, dan benda ni berpanjangan. Kalau penat mungkin 2-3 hari dan you come back, okay. Tapi burnout ni dia lama lah, macam saya kata dia psychological. Dan doktor, when to seek help? When to seek help. So maksudnya macam bila dah lalu burnout dan sebagainya, mungkin ada tempoh masa yang macam kalau benda ni berlarutan selama 2 minggu ke 1 bulan ke, ada tempoh masa ke? Tempoh masa yang spesifik dia tak ada, because intensity ni berbeza. Ada orang terus memang burnout dia yang sangat tinggi. Satu orang, ada orang pula dia sikit-sikit makan. Jadi I think apa yang diri sendiri boleh buat lah individually, you boleh sedar yang you dah lama gangguan tidur, mungkin you dah tak boleh nak siapkan tugasan yang biasa you buat. Okay. Alright. So that is actually satu tanda-tanda awal lah kan. Macam biasanya benda ni boleh je saya siapkan, tapi kenapa tak boleh? And then you feel agitated, mungkin you tak nak jumpa orang sesiapa kan. You tak nak keluar pada bilik mungkin, kan, dan sebagainya lah. So mungkin itu adalah antara tanda-tanda awal lah. Jadi saya selalu pesan jugalah pada pelajar-pelajar, tengok-tengok juga kawan-kawan anda. Kita pergi ke kelas macam biasa, tapi kita tak tahu, kadang-kadang kawan kita nampak okay je, happy je, semalam dia senyum je. Tapi hari itu yang sebenarnya bahaya. Dia macam ticking time bomb. Macam kita tengok macam hari ni okay je. Being the high achiever, macam betul lah kan, dia buat ni, dia buat tu, dia buat tu. Tiba-tiba macam satu hari tu dia macam terus tak nak keluar, tak nak apa kan. So maybe as friends pun kita kena aware juga kawan-kawan kita yang sebegitu kan. Okay, kita nak tanya pada Puteri. Puteri, kalau dekat universiti ni macam-macam kan kita kena buat kan. Macam doktor kata tadi lah kan, nak kena pergi kelas tu biasa, obligation and stuff. Tapi ada persatuan, ada group assignment. You kalau nak siapkan group assignment, nak kena pergi library, nak buat, duduk sama-sama dan sebagainya kan. Zaman sekarang assignment a lot of form, by the way. Yes. Betul. Satu written assignment, lepas tu nanti ada recording and whatever not. Betul, banyak benda nak buat. So sebenarnya Puteri sebagai pelajar ijazah sarjana muda yang baru tahun kedua ni, apa yang paling stres nak settlekan ni? Paling stress nak settlekan. Memang undeniably when I'm in campus, banyak sangat. There's a lot of task in my day, to the point yang I have a calendar macam okay, hari ni kena buat ni. And I was always here and there. But all of those are stuff yang I pick up on my own, yang I take the responsibility kan. So I don't really feel macam pressured to finish it, sebab bukan pressured to finish it. I think that's my tanggungjawab lah, sebab I pick it up on my own, right? Tapi the pressure actually comes from myself, because I'm too expectation diri sendiri sebenarnya. Because of too passionate. Sometimes when all of us have passion in whatever bidang we have, right? But when you are too passionate, this is something I just learned, by the way, in class for this semester. It's called obsessive passion dalam psychology positive. Okay, memang ada terma tu. It's a theory about the duality model of passion. So we have harmonious passion and obsessive passion. So
I do sometimes feel macam stuck up tau, where I sebenarnya macam tadi you guys talk, benda ni normal je on a daily basis, you can do it, tapi at one point it got stuck. So why does that happen? I think because of my intense passion. Yeah, obsessive passions ni dia categorized by when it's too rigid, you are too nak menguasai segala benda, is too rigid. So outcome dia probably you can have anxiety or burnout even. Ya, dan mungkin boleh Sisi kaitkan juga dengan kerjaya sebagai seorang penyanyi, pengacara dan sebagainya kan. Bila kita involve dalam industri ni, lebih-lebih lagi macam Sisi adalah independent artist. So memang I am managed by my mom and my dad. So banyak perkara yang kita lakukan secara sendiri, dan kadang-kadang kita nak buat semua benda. Tahu kita tak bahagikan tugasan tu tau. Sebab kita nak in control. Dengan apa yang kita buat tu. So macam mungkin benda tu macam close to perfectionist juga. Tak tahulah kan. Dan lah kalau buat tu kita punya expectation lagi tinggi daripada orang punya expectation. So it comes from ourselves sebenarnya, those pressures. Dan kadang-kadang kita sendiri yang cakap perkara-perkara yang negatif pada diri kita tau. Macam kenapa ni aku ni malas sangat ni, patutnya hari ni dah boleh settle ni. Kita tak beri ruang kepada diri kita untuk relax a bit kan. Betul. Padahal orang lain semua tengok macam, oh, she's such a very rajin. Cakap, kau very ni bagus rajin. Tapi kita macam, oh my god, I'm so... Rasa tak cukup kan. That's where it leads lah to anxiety or burnout. It calls... Cik baru belajar dalam kelas kan. I hope Dr. Baya is very proud of me. It calls obsessive passion. That's what it calls. Okay, obsessive passion. Kita nak tanya juga kepada Ain kan. Bila dah bekerja dan sebagainya. Lepas tu Ain dah melalui proses itu. Degree tu, master tu, PhD kan. Coraknya agak berbeza kalau di universiti. Kalau kata pelajar degree, dia lebih kepada macam kita dengar tadilah kan, assignment, pergi kelas dan sebagainya. Pada ketika Ain sambung master, adakah Ain buat coursework atau research atau apa mode pengajian ketika mode pengajian saya waktu tu coursework, di mana kena masuk kelas and ada thesis juga yang kena buat. Macam mana tu? Within 1 year or 1.5 years macam tu? 1.5 year. 1.5 year. So degree dengan master lebih kurang sama lah, sebab memang kena pergi kelas juga. Betul. Tapi untuk master weekend kelas ke? No, I ambil full time, so my class hari biasa, weekday. Okay. So sekarang ni bergerak ke PhD. So PhD is more towards research kan. Tak banyak sangat macam kena pergi kelas. Betul? First semester je saya kena pergi kelas. Okay. Tapi dia lain sikit lah kan. All in all macam degree life dengan PhD life is a bit different. Dan PhD ni dia lebih kepada kita. Kan, kita yang nak mencari supervisor kan. Kita yang nak kena kejar dia kan. Tanya ini, tanya itu kan. Pressure tu adakah semakin bertambah ataupun dia sebenarnya berubah bentuk je? Bila kita move daripada degree master ke PhD tu. Okay, jadi agak nervous untuk jawab soalan ni sebab di sebelah saya adalah supervisor saya. Tapi saya akan cuba untuk jawab dengan jujur lah. Dari segi macam changes daripada degree pergi ke master, pergi ke PhD, of course ada macam yang Sisi sendiri cakap tadi. PhD ni is all about our self-discipline. Kan, Doktor? Kita kena ada self-discipline yang tinggi lah. Maksudnya, even if we have supervisor kita is not the one yang kena cari kita. Betul. But kita yang sendiri kena ada inisiatif untuk cari our supervisor lah. But Dr. Ella is so helpful lah. She sometimes help to find me also lah. So, I think the biggest difference is that dari segi social support, macam waktu degree kita always ada kawan-kawan kita, and usually waktu degree kita stay in campus, so whenever we have group assignment kita boleh meet up during the night dekat cafe ke, and same goes to master, but this time around not everyone live in campus, so it's outside meeting. But for PhD is literally different story. We all student PhD, kita kena struggle untuk siapkan our own research and project. So kita kena pandai manage time, and especially kalau kita pun bekerja, sebab I know there are also some PhD student, some of them quit their job untuk really focus as a full-time PhD student.
So I think as of now, I cannot quit yet. Cannot And then I think that is the biggest changes lah. Daripada master, degree ke PhD, the social support is different. Ya, daripada cerita Ain pun kita boleh rasakan yang sebenarnya perjalanan PhD tu agak lonely, I would say. Sisi pun pernah melalui situasi itu di mana ketika Sisi sambung master Sisi, I was the only graduate in my course. Oh my god. So imagine I don't have classmate kan. I could only talk to my supervisor. Tu yang kesian kat dia lah. Kadang-kadang kita lupa nak text pagi. So kita text malam tu supaya pagi dia boleh reply. Tapi supervisor Sisi pula memang sangat attentive kan. Malam 2 pagi pun kadang-kadang dia reply, kita pula segan. Dr. Ella, kita nak tanya kan, dengan segala tekanan yang kita lalui di universiti sekarang ni, adakah pelajar-pelajar sekarang lebih lembik kan? Ini sangat sensitif kan? Ataupun memang cabaran dunia sekarang ni dia dah berbeza, lebih kompleks? Apa pendapat Dr. Ella? Baik soalan tu. Tapi saya selalu dapat soalan beginilah. Lebih-lebih lagi kita, walaupun saya ni baru tak adalah lama sangat dalam dunia akademia, maybe about 2014 when I started. So nampak juga changes dia in different generations. Tapi bagi saya, kita tak boleh compare apple to apple lah. Sebab different generations berbeza dia punya tuntutan dan berbeza dia punya ekosistem waktu itulah. Tapi apa yang saya boleh kata lah, kenapa we deem, kita rasa macam lembik ke dan sebagainya kan. Tapi kita kena lihat juga, because tuntutan dan expectations, because you mentioned tadi expectation, itu satu important note lah juga. Dia berbeza sekarang. Satu, dulu-dulu we shut the door, duduk rumah, okay, kita dalam our own safe space. Okay, so boundary tu was clear. Nowadays saya rasakan boundary tu macam agak, you duduk rumah pun you boleh kena cyberbully. Betul. Bully kalau you pergi sekolah ke, you jumpa people ataupun duduk rumah pun you boleh rasa down dengan diri you. Sebab apa? Tengok kawan-kawan lain life yang lebih best, lepas degree, master, PhD, on time semuanya kan. Dia tak tahu struggle belakang yang dia menangis, siapa nak tunjuk kan dekat social media yang itu kan. But basically I think because of expectation, dia struggle dengan diri jugalah kan. Dan saya dapati juga, even kalau kita tengok dalam konteks universiti lah, you are expected kan, bukan saja academic excellence, tetapi you kena ada clubs, leadership. Tak cukup tu, you kena ada jaringan international pula. You kena pergi mobility pula. You know. Sekarang ni dah common. Selalu common straight A's. Betul. I tell you, kita baru dapat terima kemasukan permohonan untuk psikologi lah, saya cakap program, sebab kebetulan baru je uruskan. 1,000 lebih yang memohon. Wow. Kita boleh ambil about much less than that lah. About 70-80 normally yang kita ambil. Tapi 100 lebih for flat. So macam mana? So imagine the pressure kan. Jadi boleh kata macam mana nak shine tu kan, antara ramai-ramai tu. Yes. Dan saya rasa kerana boundary tadi tu, dia agak vague. Blurry Saya rasa blurry lah. It's very blurry. Jadi itu antara cabaran-cabaran yang saya rasa. That's why mungkin kita rasa dia lebih tidak resilient ke, ataupun so dia tidak ready ke. Tapi saya tak boleh nak kata semua orang macam tu lah. Sebab dunia sendiri dah berubah. It's very, kita tak tahu. Mungkin kita dulu yang 20 tahun lepas, kalau kita hidup dalam zaman sekarang, are we going to be that strong also? Betul. Sebab kita pun tak melalui perkara itu kan. Bukan apple to apple lah. Ya, Sisi nak buka soalan ni ataupun ruang ni kepada Ain dan juga Putri. Tekanan social media ni, media sosial ni kan. Kita buat, kita pergi kelas dan sebagainya kan. Kita buat kerja kita lah. Tiba-tiba buka pula social media. Alamak, dia ni share pula CGPA dia kan. Kita tak nak post kita punya keputusan kan. Nak simpan sendiri. Member ni pula CGPA ni dapat Dean's List ni. Lepas tu mungkin Ain pula tengok kan, pelajar lain pergi conference lah kat Bangkok lah kan. Korea lah. Aduh kan. Kita ni setakat bentang paper apa-apa dekat Malaysia je kan. Macam mana pressure tu? Pernah tak melalui perkara tu?
silakan. Dia darjah yang sama. Itulah tu. Kita sama jalan. Okay. As someone yang in the younger generation lah kan, yang memang social media is everything. Yang bukan satu je social media we have a lot. Gen Z. A lot of social media we have. There's a lot of times yang I have to deactivate my account sebenarnya. Okay. I admit that sebab it's real. Tekanan social media, it is very real. And it helps you? To be more passionate. Okay. Maybe not. Okay. Maybe or maybe not. Tapi most of the time when I felt a little bit pressured, not in a good way, a little bit pressured by those or my personal thoughts. Sebab benda ni, they wanted to post, dia orang post lah. Diorang post lah kan. Post Sepatutnya kita nampak benda tu sebagai perkara yang Good for positif them. je lah. Good for them But kan. of course we have our own thoughts. Sometimes we degrade ourselves dan sebagainya. So during those thoughts yang I rasa macam quite unbearable, and I know, of course, I know this is not very healthy, then I have to act lah. I could not salahkan dia orang ke apa. The pressure is real, but I need to act. So I deactivate lah my account. Itu yang For a terbaik little lah. while. Yang For a little terbaik while. untuk Putri rasa deactivate account tu lebih baik lah. Yeah. Untuk Also, I'm quite busy juga kalau dekat campus. Nak cakap. Sorry, so doctor. tak sempat lah. Tak sempat So sekolah. it's fine. Okay. Okay, itu untuk Putri. Kalau untuk Ain pula macam mana, Ain? Okay, a very fresh point of view lah from Putri as for me, I actually I am the one that suka untuk ambil peluang. I suka kerja and rebut peluang actually. So if there's someone yang go to like any conference, usually I'm there also. Okay. Okay, but I would say that there are also sometimes yang I tengok the progress of my fellow PhD candidate, they are doing probably like they have even better progress than mine. Tapi the thing is the way that you reframe the thoughts lah. Macam contohnya kalau I tengok they post on social media sebagai contoh sedang collect data collection ke kan, and then I would take that as my main motivation at that time. Yeah, because I really love something yang challenging. So if I see someone is for example is somehow doing a bit better than me, I will try my best untuk do something lah, do something yang boleh benefit myself juga. But I will look at it more. Okay. I mean like if my friend tu I nampak dia ni macam wah sangat bagus, sangat rajin I akan always look up to her. Yes. And sometimes I also akan ajak macam meet mungkin kita boleh buat study session, but jarang-jarang lah study session ni berlaku. Usually macam just motivation, online motivation together, because I always think that macam mana my friend ni kita sama-sama register, but why my friend boleh go like even a bit quicker than me? Maksudnya what kind of mentality that my friend have. So I need to have that mentality as well. So I'm the type of person yang kalau you nak nasihat I prefer to have more harsh comments than a good comment. Dr. Daniela also know about this. Whenever doktor macam bagi comment about my progress, about my thesis, Dr. Daniela is being Dr. Daniela, she always macam cuba untuk jadikan ayat tu macam baik kan. But I always told Dr. Daniela macam, Doktor you bagi je. Bagi je. Doktor bagi je. Kalau doktor nak macam contohnya doktor nak compare me and my friend, one of my friend, I say like please just do. Because, tapi itu compare pada hari yang kita boleh jadi kuat tau Ain. Akan ada hari-hari yang kita macam nak marah je kan, rasa macam ini sikit je lagi orang jentik je aku nangis ni. Aku nangis ni. Ada juga hari-hari yang sebegitu. Jadi kalau on the hard days. On the hard days macam mana kalau hard days usually kalau I'm on my hard days ataupun lower day, susah nak cakap sebab I think a bit jarang berlaku sebenarnya sebab I'm a bit hyperactive juga. So I'm super duper extroverted, and my lecturer, one of my lecturer call me as extraordinary extroverted. Terlampau extroverted pun susah juga. Extra. So
Tapi of course lah ada time-time kita down kan. So macam mana nak elakkan daripada kena compare tu, kita jangan jumpa supervisor pada hari tersebut. Betul. So Doktor, hari ni saya ada emergency saya tak boleh datang jumpa doktor lah. So usually kalau contohnya kita ada meeting, macam contohnya ada supervision meeting, walaupun dah kenal dengan my supervisor lama, still nervous lah sebenarnya kan. Sebab I always thought that am I making progress? Betul ke apa I buat ni? So always look for perfection lah. But the thing is about my lecturer, they always told me yang tak perlu tunggu perfect pun. Apa yang you ada, you just show, and then hopefully boleh improve as time goes by lah. So that's my tip lah. Kalau memang kita tengah berada at our lowest point, as for me, I lebih prefer to be alone lah. With my family lah. My family is very helpful. Okay, nice. I could tell yang our social media punya audience is very different. Yep. She's more academically and I'm more, Gen Z, their lifestyle dan sebagainya. So that's why it's But I'm also Gen Z. Iya, itulah Siti kata tu kan. Kita macam duk tengok orang ni pergi ni, orang ni pergi tu kan, buat kelas, buat ni, buat projek ni, projek tu kan. Kita tak buat. Tu ya, mungkin kadang-kadang kita rasa macam alamak kan. Ya, tapi itu Kita normal lah belakang ke, sebenarnya. kan? Ya. Yalah. Doktor, kita selalu dengar work-life balance. Okay. Oh, Ada tak wujud sebenarnya study life balance? study lah. Studies of life balance banyak lah. Tapi I would say sebenarnya lagi logic is nowadays lah work-life integration kot. Okay. saya rasalah. Macam mana tu perbezaan dia tu? Kita nak memahami. Kalau dulu work-life balance tu pun dia tak semestinya 50-50 tau. A lot of people ingat balance tu okay 50-50. Cukup je time, saya kena balik, jangan kacau saya lagi dah, Tapi untuk orang lain mungkin berbeza, dia tak ada masalah. 60% more dekat work, 40% dekat life, it's okay kan. So kenapa saya cakap work life integration sama sekarang ni kan? Sebab sambil sekarang dah lah kita banyak flexible working kan, dah ada BDR, even recently baru government workers pun sekarang akan bakal ada BDR kan, flexibility lah ya. So mungkin masa you bekerja, you can we have a lot of digital platforms yang boleh membantu. Beli barang groceries pun boleh online dah sekarang. Contoh kan. Just sebab tu macam saya punya take, right? If I tahu mungkin during the day I busy sikit, mungkin I see my friends kadang-kadang juga ada yang ada urusan anak di sekolah ke dan sebagainya, kita top up balik masa malam, our own work contohnya kan. So mungkin that's more like work life integration lah, I would say. So dia tak ada 50-50 macam tu kan. So kalau you rasa itu works for you, tak ada masalah. Sebab tu kita tengok sekarang, okay, you boleh kerja work dekat cafe, tapi kerja siap output base, rather than you kena duduk dekat office contohnya lah. Kadang-kadang kerja kat office pun tak tentu siap kerjanya. Betul. Dan Sisi rasa doktor, kita ni perlulah memahami diri kita. Maksudnya kadang-kadang balance orang belajar kan, belajar dengan pergi konsert kan. Mungkin dia kena katakanlah ada orang tu, orang kata apa reward, self-reward je kan. Betul. I need self-reward. So Very ada important. orang yang macam okay, kau dah dapat 4 flat baru nak self-reward. Ada orang dapat 1 A je macam jom kita pergi self-reward, kita giling, kita pergi cuti, kita pergi makan dessert, things like that. So I think it's important untuk kita mengenali diri kita. Betul. Tak perlulah tunggu dapat straight A ataupun 4 flat untuk reward. I always reward myself even for the simplest achievement lah. Macam sebenarnya kalau orang lain, mungkin orang lain cakap, ni reward untuk apa Tapi I know yang okay, this is a very hectic day. I dah kerja, I deserve this. Yeah, I deserve this. Yeah. Let's go celebrate. Let's go celebrate. Kadang-kadang apa yang kita sikit-sikit celebrate, sikit-sikit celebrate. Ya, betul. Tapi penting tau untuk diri kita. Tapi kadang-kadang ada juga orang yang dia rasa bersalah untuk berehat. Dia rasa bersalah untuk take time away. So itu yang kita tak nak lah. That's why before dia menjadi burnout, sebenarnya you kena ada rest ni. So bagi saya, even theories pun bercakap, rest is part of the performance. Betul. You nak perform, you kena rest. Kalau you tengok ahli sukan, sekarang tengah musim World Cup kan, dia kena ada rest yang cukup. Betul. Nutrition yang cukup. Jadi kalau kita selalu rasa okay, kalau kita burn the midnight oil, kita kerja 24 jam tak tidur, itu maksudnya kita excellent. Tak, it doesn't work like that. Doktor, ada tak satu terma, okay, selain daripada tadi apa yang Putri sebut, Obsessive passion. Obsessive passion kan, terma untuk seseorang yang dia tadi macam doktor kata, dia rasa bersalah untuk rehat.
ni? Kalau a specific term, not at the moment I can think of lah. Tapi I rasa tak ada. Tapi it's how people Maksudnya react. individu yang individu sebegitu tu react. kan? Macam type A personality, semua nak kena perfectionist perform kan. So kalau selagi kerja tu tak siap, some people kerja tu tak siap, dia macam tak ada hari esok. Kena siapkan hari ni juga. Kalau tak, dia sabotage diri sendiri lah in a way, because tak ada rest kan. So cycle tu akan vicious sebab kita kena faham orang-orang yang macam ni, like you said tadi, nak in control kan. Ada benda yang di luar kawalan anda. Contohnya you memang dah plan cantik kan, tapi dah nak jadikan cerita mungkin hari tu cuaca tak bagus, atau orang tu tak dapat datang. So bila you tak boleh terima this sort of perubahan, flexibility, that's why you rasa mudah patah lah. Macam tu. Sebenarnya it's good juga untuk kita go with the flow juga dalam seharian kita kan. Kita tak boleh terlalu susun. boleh pukul 2 kena ni, pukul 4 kena settle, pukul 6 kena settle. Kena ada plan. Tak boleh rigid. Kena ada plan supaya you tak adalah macam okay YOLO je kan. Kena ada plan juga, but benda tu sebagai guideline, bukan yang wajib, yang harus kita lalui kan. Mungkin one of the tip, macam kalau kita nak buat to-do list, please don't do like overly a lot of to-do list in a day, because sometimes contohnya macam kita tahu kita busy on that day, but kita buat extra 10 or 15 to-do list. So at the end of the day, kalau kita tak dapat achieve, who knows that kita akan feel demotivated. So about progress, it doesn't have to be a lot in a day. You can just make simple progress, just 1 or 2 progress, as long as it's moving somewhere. It's a progress. Then Kena you boleh lah realistic reward tadi lah. tu. And then you Kena reward. realistic lah dia punya plan tu kan. Ya betul, kena realistic. Ini daripada pagi dah pergi pilates, malam pergi pula pickleball, nanti nak main bola keranjang pula. Nak tahu kan macam-macam dalam satu hari tu. Terlalu penuh sampai kita sendiri tak larat. Ya betul. Nak lalui hari kita. Okey lah, sebenarnya kita nak santai-santai, kita nak loosen up a bit. Sebab kita ada rapid fire questions. Okay. Di mana soalan ni sebenarnya khas untuk Puteri dan juga Ain. Okay. Alright. Nak Tella boleh relax. Boleh. Boleh judge dari tepi sana. Okey, mudah saja. Ada beberapa soalan. Ain dan juga Puteri hanya jawab pernah atau tak pernah. Kalau nak explain dalam satu ayat, boleh explain. Okay. Okay. So untuk soalan yang pertama, pernah ponteng kelas, mesyuarat atau kerja tak sebab terlalu penat? Puteri? Jujur je, jujur. Tak. Sebab penat sangat. Kalau penat sangat, tak pernah. Kalau ponteng sebab tak saja-saja. Kalau sebab penat tak pernah. Tak apa, tak dengar. Okay, tak pernah. Tak pernah. Kalau sebab penat tu tak pernah lah. Kalau sebab penat, tak pernah. Tak pernah. Oh, wow. Tapi ada faktor-faktor lainnya. Betul, lain lah. Ada It's not faktor-faktor about lain. that je. Ya betul. Okay. Itu soalan yang kedua. Pernah menangis tak sebab tekanan belajar atau kerja? Pernah. Tak logiknya kalau Tak logik. Sampai tulis tu kadang-kadang tulis thesis. Apa ni? sambil buat to-do list tu kan. Okay. Okay, soalan yang ketiga. Pernah tak rasa bersalah bila berehat? Pernah. Oh my god. Pernah. Oh my god. Sisi, it's so relatable kan. Sebab kita macam kan, tak boleh macam kita kena kejar masa kan. Kita rasa macam kita kena kejar masa tu. Sometimes I'm terfikir macam memang 24 jam sahaja ke satu hari. Kan? Macam Kalau tak boleh cukup. nak extra kan? Nak extra. Sometimes I feel like sepatutnya tak boleh tidur dan makan macam tu sebab nak God. perform so well kan. Tapi that's not possible of course. Yeah, We betul have lah. to eat and sleep. Okay. You're humans. Okay. Itu soalan yang ketiga. Yang keempat, pernah tak tidur kurang daripada 4 jam kerana menyiapkan tugasan ataupun kerja? Pernah. Itu macam normal Banyak kali. lah. Patut jawab. Ya betul. Selalu sebenarnya. Selalu kan. Itu 4 jam. Kalau cerita 2 jam pun pernah. Ada je kan situasi di mana. Ya ke sebab study? Betul, sebab kerja menanda binge watch. menanda exam paper. Saya nak exam. Nanda exam paper, Menanda saya nak exam. The exam tanda. Kira 4 jam tu normal lah. Okay. Yang seterusnya, saya okey. Padahal sebenarnya tak okey pun.
Pernah. Functional burnout, I guess. Yeah. Oh, yang itu yang sebenarnya Sisi nak ceritakan juga tadi. Tadi functional kan. Maksudnya kita sebenarnya dah burn out. Tapi we can still function. Ke sana, ke sini. Macam autopilot tau. Tapi it's kan? dangerous. Ya, betul. Oh, okay. Bahaya. Okay, selagi Sisi nak cerita sikit pasal perkara ni. Okay. Seterusnya, pernah tak rasa nak give up dengan pengajian ataupun kerjaya? Oh, Tak pernah. No. Wow. No way. Punyalah. Dah bertahun-tahun ni. You must be so proud. Dah bertahun-tahun tidak mungkin lah. Betul. Okay, tak pernah Cuma Orang suka kot. disebabkan macam kita tahu yang the PhD itself is super heavy, sebab itulah kita kena habiskan Yeah, cepat. habis. Supaya dia stop. Betul, supaya dia macam ada stop sikit lah, ada grad dia. I need your spirit. Kalau boleh tambah kan Sisi Sanding you. dengan Ain ni kan contohnya PhD lah. Sebab PhD is different kan. So kata okay, cukup milestone ni kita pergi makan. So saya janji lepas ni dengan dia pasta contoh. So you know, we create things like that lah, supaya dia rasa macam okay, dia tak alone. Dan dia nak ada that mini goals. Betul. Kadang-kadang kita letak goal yang okay, dalam sebulan tak boleh. Mungkin you buat weekly goals, small goals. So dia lebih realistic lah. Yes. Okay, coming back to function. Dah habis dah kita punya rapid fire question. Okay, dah boleh apa orang kata lega Bertenang, lah. Lega, bertenang. Coming back to functional burnout. Sisi pernah melalui juga situasi di mana kita sangat penat, tapi everything is autopilot. Dan pernah juga dan pernah juga melalui di mana macam kita ni bekerja dalam industri ni, we have to look happy all the time tau. Luahan perasaan. Kita kena happy all the time. I think as someone yang extroverted, we can relate to that. Kan? Sebab people expect that from us kan. Ya. Lepas tu Sisi pernah juga macam Sisi kena shooting tau. Okay, watak Sisi ketika itu memang kita kena happy, sangat ceria tau. Dan sebelum Sisi masuk set tu, Sisi dapat tahu yang macam I lost my grandmother. Meninggal. Dan Sisi tak boleh balik sebab Sisi kena ada lah dekat situ kan. Jadinya pernah lalui itu dan dia bertubi-tubi selepas itu. Maksudnya ada yang ni situasinya begini, lepas tu esoknya situasinya begini pula, macam ni pula. So kita rasa macam burn out tau. Tapi surprisingly, bila kamera on je, kita macam okay, kita lupakan. Atas pentas pula lagu Sisi bukan lagu sedih-sedih, lagu semua happy-happy juga. Macam tak ada tak ada masalah macam tu kan. So adakah itu sebenarnya functional burnout? Is it? Yes. I mean, you can still function macam biasa lah. You sebab atas obligation dan minat macam saya cakap tadi tu. Betul. Tu saya selalu cakap dia hidden cost of passion. Kerana bila contohnya Sisi kan, dia minat. So you buat apa pun okay. That's why the two of them tadi cakap tak pernah mengalah kan. So dia jadi autopilot dan sebagainya kan. Tapi it takes a toll sebab bila you penat sangat burn out contohnya sebagainya, it's not just psychological, lama-lama dia menjadi physical. You mudah sakit, yang autoimmune will, you know, lagi tak okay. It affects your autoimmune. Yes. Jadi itu yang in the long run tu. So nanti semua haywire kan. Dan of course sebab tu saya kata jarang-jarang burnout ni berlaku kat orang yang memang tak ada passion atau malas. Selalunya orang yang rajin ni, dia don't know how to stop. Bahayanya adalah dia tak tahu macam mana nak mungkin I kena cakap no for a while sekejap, I kena rest kan. Saya sendiri pun pernah melalui that kan. Yes je semua tu pada semua kerja sebab minat. Okay. Banyak sebenarnya kita dah bincang kan. Tapi mungkin secara ringkas, Putri, apa yang Putri harapkan orang dewasa faham tentang kehidupan pelajar universiti sekarang ni? Secara ringkas, Putri. Secara ringkas as a university student, I hope orang di luar sana tak kisahlah yang pernah belajar, tak pernah belajar. We actually have a lot on our plate. Macam saya cakap tadi, sometimes my lecturer pun cakap ni lagi busy pada YB. Because I'm here and there. There's a lot of stuff yang going on kan. And I'm in the persatuan. I used to be in the persatuan back then. And then I help my lecturers, I help my classmates, and our assignments pun many forms by the way. Kita orang kena kesana kesini untuk even outside of UKM, outside of campus, we have to do it. So it involves cost, it involves time dan sebagainya kan. We are very busy. Tapi in terms of burnout ni, of course I realise there's a lot of students kat luar sana yang probably tengah menghadapi burnout. I would say you have to
Alhamdulillah, it's good kalau you have an awareness, but you have to be responsible with that awareness. Yep. So in a way, cari jalan penyelesaian. Act fast lah. Betul, act fast and know yourself. This is maybe in a way, kebaikan dia adalah this is where you learn about yourself. If this is your first time mengalami burnout, then this is your time to learn yourself. Find support. Support system is very important for me. Kalau macam Kak Ain tadi, dia ada parents dia, best friend dia dekat Sarawak. So support system tu yang memainkan peranan tinggi. Kalau kita tengah functional burnout sekalipun, we have to have our support system to groundkan balik kita kat the reality. Yeah. So support system is very important for me. Yeah. Awareness and support system. Nice. Okay, Ain. Kalau lah Ain diberi peluang, kalau diberi peluang, sekarang ni nak bagi peluang kepada Ain yang ketika tahun 1 degree tu. Wow. What would you say to yourself? Oh. Wow. I would say that it's okay to take a break because as a student myself, I love learning so much, and that's why I further my study continuously tanpa really much of gap. So I think if I'm about to talk with my first year degree version, yep, I'm not gonna say that she's not predicting this, but actually I already have the aim to sambung sampai PhD, but not up until I do part-timing in university. So I would say that it's okay to take a break if things get hard, because if we keep on push ourselves until we reach beyond our limit, then it will not be efficient. So kalau kita still force ourselves to be functioning even though kita tak effective, so what's the point? Yeah, what's the point? Yeah, I'm gonna say that to myself lah. So it's okay to take a break. Yeah, kena chill. Yes, Dia betul. tenang je. Sebab the most important thing yang I tak nak hilang is the passion that I have. If I hilang the passion to learn, if I hilang the passion to teach, then I am going to have a whole like identity crisis. Yep. Kena rewire balik semua. Betul. Alright, doktor, mungkin doktor boleh simpulkan hari ni kan, katakanlah ada pelajar yang sedang mengalami burnout kan, what to do dan sebagainya. Kita simpulkan Alright. Thank you very much. Yep. Kebetulan sekarang ni memang musim final exam ya di universities. So sangat timely ya. Jadi kalau saya boleh simpulkan, dia tak perlu hari-hari 100%. Tak perlu pun. Tak perlu. Alright. Dan ada hari yang anda malas, ada hari yang anda perlu rest. It's okay. That is living. Emosi kita ni bukan wujud emosi positif saja. Dia tak boleh happy, ceria, positif sentiasa. Dia itu bukan manusia. So tak ada sedih, you tak tahu apa itu happy. So kadang-kadang sedih, ada kadang kita marah, tapi macam mana anda cope lah ya. So listen to your body. Listen to your body. Nak jadi orang yang hebat, kena ada that balance lah. Bukan saja physical, tidur yang cukup tu biasalah kan, saya cakap tidur cukup, makanan yang bernutrisi dan sebagainya, tapi psychological pun kena jaga. Sebab at the end of the day is how anda bawa diri anda, how you interpret this world. Itu yang akan menjadikan anda, whether you are feeling okay ke tak okay. Yes, right? And all in all sebenarnya universiti bukanlah tempat kita bertanding. Siapa paling sibuk, siapa paling laju, siapa paling sempurna. Bukan pun. Sebenarnya adalah tempat untuk kita berkembang dan mengenali diri kita sendiri. Betul tak? Betul. Jadi kita kena sentiasa tahu apa tujuan hidup kita. Betul. Dan kalau kita penat, kalau kita tak sihat pun tak ada gunanya juga. Actually session hari ni Sisi rasa sangat happy dapat borak dengan Putri, dengan Ain dan juga Dr. Ella. Terima kasih. Thank you so much. Thank you so much, Sisi. We are very thankful. Very good host. Dari angle student, dari angle pensyarah, dari angle psikologi. Bukan mudah sebenarnya kita nak kumpulkan 3 perspektif yang berbeza kita dapat dengar hari ni kan. Jadi itu sahaja buat hari ini. Saya Sisi Iman dan kita jumpa di podcast Sinar Varsity yang akan datang. Bye.